Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Bernama. Zeti akan dipanggil sebagai saksi dalam perbicaraan 1MDB Najib. Kuala Lumpur bekas Gabenor Bank Negara Malaysia BNM Tan Sri Dr. Zeti Akhtar Aziz akan dipanggil sebagai saksi pendakwaan dalam perbicaraan kes 1MDB Dato' Sri Najib Tun Razak. Isu memanggil Zeti untuk memberi keterangan timbul selepas peguam utama bekas Perdana Menteri itu, Tan Sri Muhammad Syafi Abdullah bertanyakan satu soalan kepada saksi ke-39 pendakwaan bekas pengarabukan eksekutif M-Bank Chia Tek Kuang 75 mengenai kehadiran ahli perniagaan dalam buruan Joe Low di kediaman Zeti. Selepas soalan itu diajukan kepada Chia, Timbalan Pendakwa Raya Kanan, Dato' Seri Gopal Sri Ram memberitahu Hakim Dato' Colin Lawrence sekira bahwa soalan itu boleh ditanya kepada Zeti kemudian kerana pihak pendakwaan akan memanggil beliau untuk memberi keterangan dalam kes ini. Kami akan memanggil Zeti dan soalan ini boleh diajukan kepada beliau. Beliau mempunyai jawaban, kata Sri Ram. Terdahulu, Chia disoal balas oleh Muhammad Syafi pada perbicaraan kes rasuah dan pengubahan wang haram Najib melibatkan dana RM2.3 bilion milik 1MDB.